Ada sini, sini. Moni, Moni. Eh, Mina, Mina, Mina. Kamu Mina di situ. Moni, Moni. Eh, Moni. Nah, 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 nah. Moni. Ini, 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 ini. Ayo, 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 Mina, Mina. Nah, ini baby mau main-main sama Mino nih. Mau Moni nih. Sini, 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 sini. Ini baby nih. Ada mana tadi kotor gitu. Apa situ? Itu ini. Eh, ini dulu. Ini kenyang. Ini kenyang. Rusuh dan ya. Orang ngapa ada kucing tu? Mana ni? Mana ni? Main sini.
Moni&Mino. Bibi. Pelan. Pelan jalannya. Ini capek dia ni. Aduh capek. Capek dia dah, capek baby ni. Langsung lompat. Cari air. Jealous guys. Ini. Iya, sini.
Ayolah sini, sini. Jalan jauh. Hop. Ayo, diri. Ayo, diri lagi ya. Tunggu dulu, tunggu dulu. Empat. No. Oh, sibih haus. Ya. Capek. Ini memang capek juga. Jadi dah. Mandi kita ya. Ya.